Ya Allah, Ya Allah. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sa'aba idza syi'ta sahla. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir, an-naf' wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Kita sampai kepada ayat yang keberapa? Surat Al-A'raf yang ke-8. Ahsantum. Naam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal waznu yawma idzinil haqq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. Ayat yang ke-8 surat Al-A'raf. Timbangan pada hari itu ialah kebenaran, yakni keadilan. Maka barang siapa berat timbangan kebaikannya, maka mereka itulah orang yang beruntung. Dan barang siapa yang ringan timbangan kebaikannya, maka itulah orang yang merugikan dirinya sendiri, disebabkan mereka selalu mengingkari ayat-ayat kami. Sesungguhnya kami telah menempatkan kamu sekalian di atas muka bumi, dan kami adakan bagi kamu di atas muka bumi itu sumber penghidupan. Amat sedikitlah kamu bersyukur. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan kamu, yakni Adam, lalu kami bentuk tubuhmu. Kemudian kami berfirman kepada para malaikat, bersujudlah kamu kepada Adam. Maka mereka pun bersujud kecuali iblis. Ia tidak termasuk mereka yang bersujud. Allah berfirman, apakah yang menghalangmu untuk bersujud kepada Adam pada waktu aku menyuruhmu? Iblis menjawab, aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan aku daripada api, sedang dia engkau ciptakan daripada tanah. Allah berfirman, turunlah kamu dari syurga itu, kerana kamu tidak sepatutnya menyombongkan diri di dalamnya. Maka keluarlah, sesungguhnya kamu termasuk daripada makhluk yang hina. Salah satu perkara yang menyentuh tentang al-iman bil ghaib adalah berkenaan dengan al-mizan, timbangan. Allah berfirman dalam ayat ini, wal waznu yawma idzinil haqq. Timbangan itu pada hari kiamat nanti adalah timbangan yang adil. Disebutkan timbangan ini dengan timbangan yang adil untuk memberitahukan tidak berlaku kepada timbangan Allah Subhanahu wa taala nanti di hari kiamat yang boleh berlaku kepada timbangan manusia di atas muka bumi ini. Timbangan sesiapa sahaja yang mencipta timbangan
maka timbangan itu boleh terdedah dengan adanya kerosakan pada timbangan tersebut. Tak ada timbangan yang maksum daripada rosak. Tak ada timbangan yang tak boleh rosak kecuali timbangan Allah Subhanahu wa taala. Allah menafikan kemungkinan adanya kerosakan kepada timbangan Allah, yang kalau adanya rosak pada timbangan akan menyebabkan tidak seimbang perkara yang ditimbang. Maka Allah berfirman, wal waznu yawma idzinil haq. Timbangan nanti benar, yakni tak ada kemungkinan rosak. Artinya tak mungkin ada salah dalam timbangan itu. Allah ingin memberitahukan bahwasanya timbangan itu amat detail dan amat teliti kepada segala perkara yang dibuat tidak akan ditinggalkan oleh Allah. Walaupun amalan itu sebesar biji zarrah pun juga akan ditimbang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena yang demikian, mereka orang-orang yang meyakini akan adanya timbangan dan apa yang akan ditimbang. Sebelum kita nak memperbahaskan tentang masalah timbangan, apa yang akan ditimbang? Tidak lain dan tidak bukan adalah amal perbuatan manusia. Dalam hal ini, ahli tafsir membahagikan timbangan dengan dua bahagian. Yang pertama, timbangan itu adalah simbolik kepada keadilan yang akan ditegakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh makhluk. Yakni tidak ada satu bentuk wujud timbangan untuk menimbang amalan perbuatan manusia, tetapi maksud Allah meletakkan timbangan di sini maksudnya adalah keadilan akan didapat oleh semua orang. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah pernah bersabda kepada para sahabat mengatakan, barang siapa yang ada pernah kusakiti, tuntutlah haknya kepada aku saat ini sebelum aku berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi ingin memberitahukan, aku tidak sanggup untuk dituntut oleh kamu nanti di sana, baik aku tunaikan hak kamu di sini untuk tidak dituntut di sana. Barang siapa yang ada mazlamatun, perbuatan zalim kepada orang lain, falyatahallalhu, minta dihalalkan di sini sebelum berlaku tuntut menuntut di sana. Dan itu dilakukan sendiri oleh baginda Rasulullah bila mana bersabda kepada para sahabat, siapa yang ada pernah kusakiti di sini, mintalah sekarang. Dalam Sunan Imam Tabrani diriwayatkan demikian. Maka sahabat semuanya diam. Siapa yang menuntut daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kalaupun ada yang pernah disakiti, tak akan mungkin menuntut kepada Rasulullah. Diulang balik oleh Nabi, siapa yang pernah kusakiti di dunia ini, tuntutlah kepadaku saat ini sebelum aku berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. 2-3 kali, satu orang jawab, ana ya Rasulullah. Gal, apa yang pernah aku lakukan kepadamu? Dia menjawab, dahulu engkau pernah menggunakan tongkatmu untuk meluruskan saf peperangan, dan engkau tusuk perut aku menggunakan tongkatmu karena aku tidak lurus berdiri di dalam saf, dan tusukan tongkat itu menyakiti tubuh badanku. Maka kalau engkau menuntut aku untuk menuntut sesiapa yang pernah disakiti olehmu untuk menuntut qisas, aku tuntut qisas. Baginda Rasulullah mengatakan kepada Bilal, Bilal, ambil tongkat di rumah dan berikan kepada orang ini supaya dia mengambil haknya, yakni hak qisasnya daripada aku. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada orang itu, ambillah hak kamu terhadap Rasulullah daripada aku, yakni tusuklah aku, jangan tusuk Rasulullah. Kata orang itu, aku nak tusuk Rasulullah. Sayyidina Umar pun berkata demikian. Dia mengatakan, aku nak tusuk, nak balas kepada Rasulullah. Yang lain pun datang kepada orang itu, dia tetap, aku nak balas ini kepada Rasulullah. As-sahabah yang geram tengok perbuatan orang ini nak melakukan satu perbuatan yang tidak sepatutnya dilakukan, akan tetapi karena ini adalah hukum dan ini adalah hak, maka tak ada seorang pun yang berhak. Allah sahaja di dalam syarat taubat, bila mana dosa itu terkait dengan orang lain, Allah tidak akan mengampunkan kecuali orang itu mengampunkan. Ini dalam masalah hukuk, dalam masalah hak-hak orang. Allah Subhanahu wa ta'ala mensyaratkan syarat taubat orang itu akan diterima kalau dosanya kepada orang lain mesti tunggu pemaafan daripada orang yang dia zalim kepadanya. Allah tak akan maafkan.
kecuali orang itu memaafkan. Itu yang menjadi sebab kenapa Nabi beritahu, siapa orang yang pernah kuzalimi di sini, tuntutlah kepada aku sekarang. Nabi suruh Bilal ambil tongkat, diserahkan kepada orang itu. Kata orang itu, ya Rasulullah, dahulu kamu masa menggunakan tongkat untuk tusuk aku, kena kepada perut aku tanpa ada penghalang, yang tak ada alas. Masa itu terangkat baju aku dan tongkat kamu kena kepada kulit. Kamu pakai baju sekarang. Ngal angkat baju engkau untuk aku tusuk dengan tongkatku ini, maka diangkat oleh Nabi SAW. Tidak diangkat baju Rasulullah kecuali orang itu terus mendekat kepada Rasulullah dan meletakkan wajahnya kepada perut Nabi Muhammad SAW. Kata baginda Rasulullah, apa yang kamu buat ini? Engkau nak balas aku atau nak maafkan? Ya Rasulullah, aku maafkan engkau, aku maafkan engkau. Aku buat demikian agar supaya terakhir perpisahan aku dengan engkau adalah perpisahan atau sentuhan kulit aku dengan kulit engkau. Itu sebab dia tak mau kisah dengan Abu Bakar ataupun kepada Umar ataupun kepada yang lain, karena mempunyai matlamat yang lain ketika ingin melakukan perkara yang sedemikian terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wal waznu yawma idzinil haq, yakni timbangan akan benar, tidak ada yang akan terlepas daripada tuntutan nanti di hari kiamat walaupun hanya sebesar biji zarrah. Oleh karena yang demikian, perkara yang amat berat untuk menjadi tuntutan nanti di akhirat adalah bila mana masalah itu antara makhluk dengan makhluk. Perkara yang kedua yang berat untuk menjadi timbangan, pandangan yang kedua tentang arti timbangan. Tadi saya katakan timbangan itu, pandangan yang pertama ahli tafsir mengatakan simbolik tentang keadilan yang akan didapat masing-masing haknya oleh sesiapa nanti di hari kiamat. Penafsiran yang kedua, memang ada timbangan itu sendiri, ada wujud timbangan itu yang kita tidak dapat mengenal pasti bentuknya karena ianya termasuk bahagian daripada al-imanu bil ghaib. Tapi itu timbangan akan ada dan di situ akan diletakkan amal perbuatan manusia. Yang berat timbangan amal baiknya, maka dia akan diselamatkan oleh Allah. Yang lebih berat amal perbuatan tidak baiknya, maka dia akan termasuk orang-orang yang merugi sebagaimana dalam ayat yang disebutkan. Idzan arti timbangan ada dua, simbolik kepada keadilan, yang kedua adalah adanya itu timbangan yang akan diletakkan amal perbuatan manusia untuk ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara yang dapat memberatkan amal timbangan manusia adalah al-lisan. Di antara perkara yang memberatkan timbangan amal, tak kira baik, tak kira buruk, itu adalah lisan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalimatani khafifatani 'ala al-lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila ar-rahman. Dua kalimat ringan di lisan, berat di timbangan. Berat di timbangan, disukai oleh yang maha pengasih. Apakah itu? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimat ini subhanallah bihamdihi ringan dalam lisan tapi berat di timbangan. Ini beratnya timbangan dengan perbuatan lisan. Sama juga beratnya timbangan buruk pun dengan lisan juga. Baginda Rasulullah ketika berbual dengan Sayyidina Mu'adz ibn Jabal, kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ya Mu'adz, mahukah kamu kutunjukkan akan perbuatan yang dapat kamu diberikan ganjaran yang besar dan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, yakni ganjaran yang termasuk ganjaran daripada sedekah, puasa dan lain sebagainya. Mahukah kamu Allah berikan ganjaran sebesar itu?" Kata Mu'adz bin Jabal, "Mahu wahai Rasulullah." Nabi mengambil kepada mulutnya, kepada lisannya, memegang dan mengatakan, "Kuffa 'alaika hadza." Jaga kau punya mulut. Nak kekal amal perbuatan baik kamu diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, jaga kamu punya mulut ini. Mu'adz bertanya, "A inna lamu'akhaduna bima natakallamu bih?"
Adakah kami akan diperhitungkan oleh Allah dengan apa saja yang kami cakap? Bima natakallam bih, dengan apa saja yang kami cakap. Apa saja, kalimat apa saja, dicatat semuanya. Kata baginda Rasulullah, thaqilat ka ummuka ya Mu'ad. Itu kalimat yang diguna pakai untuk menunjukkan perasaan ta'ajjub. Takkan kamu tak tahu wahai Mu'ad, wa hal yukabbun nasu ala manakhirihim aw ala ru'usihim illa hasaidu alsinatihim. Kamu tak tahu ke orang itu dicampakkan ke dalam api neraka bermula daripada kepalanya, dalam riwayat yang lain hidungnya, dilakukan atau dicampakkan demikian disebabkan oleh kerana lidah mereka. Yakni nak jatuh ke dalam neraka itu bukan kakinya dulu. Dalam satu riwayat kepala, dalam riwayat yang lain manakhir. Manakhir ini hidung, lubang hidung sini. Kenapa Allah sebutkan kepala dan Nabi sebutkan kepala dan hidung? Karena ini anggota yang paling hampir dengan lisan. Nabi nak menyentuh tentang bahaya perbuatan lisan, sehingga ketika orang yang tak jaga lisannya dicampakkan ke dalam neraka oleh Allah Subhanahu wa taala, bermula dengan kepalanya atau dengan hidungnya. Kalau kepala maknanya kepala dulu. Kalau hidung maknanya lebih hampir kepada al-lisan. Illa hasaidu alsinatihim, melainkan disebabkan oleh kerana perbuatan lisan mereka. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka insuran untuk dua golongan. Tidak dibuka jaminan ini, insuran ini oleh Rasulullah, melainkan menunjukkan bahayanya dua perkara ini. Apakah itu? Man hafidha ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang menjaga di antara dua bibirnya dan menjaga di antara dua pahanya, yakni kemaluan, bibir di antara dua bibir lisan, aku jamin dia masuk syurga. Kerana daripada dua perkara ini orang yang banyak masuk ke dalam neraka, waliyadu billah. Bukankah zaman kita sekarang orang itu bercakap tanpa kontrol, tak meletakkan mizan, tak ada timbangan, sementara Allah Subhanahu wa taala berfirman wal waznu yawma idinil haq. Timbangan itu nanti di hari kiamat memang benar akan menimbang, termasuk mulut ini, kata-kata yang keluar akan ditimbang. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ma yalfidh, tidak akan terkeluar lafaz daripada mulut ini kecuali akan dicatat. Catatan itu adalah merupakan satu pertanggungjawaban nanti di hari kiamat. Oleh karena demikian ayat ini menyentuh tentang keadilan di dalam timbangan Allah, termasuk apa saja yang keluar daripada al-lisan. Oleh karena demikian baginda Rasulullah bersabda, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, bercakap yang benar atau keep silent. Karena ini bahaya. Dan ini adalah menjadi banyak penyebab masuk orang ke dalam neraka, waliyadzubillah. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Barang siapa yang berat timbangan amal baiknya, maka dia termasuk orang yang berjaya. Dan barang siapa yang ringan timbangan amal baiknya, maka dia termasuk orang-orang yang merugikan diri mereka sendiri kerana mereka berlaku zalim terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, kita kalau di dalam timbangan dunia itu mesti sama rata yang ditimbang sebelah kanan dan kiri. Yani kalau 1 kilo batu diletakkan di sini dan 1 kilo barang yang lain, boleh nampak seimbang, mesti sama kuantiti daripada dua perkara yang ditimbang. Tapi timbangan Allah Subhanahu wa taala berbeza. Timbangan Allah Subhanahu wa taala memihak kepada orang yang berbuat ihsan. Timbangan Allah Subhanahu wa taala keadilannya memihak kepada orang yang mahu berbuat baik. Bagaimana? Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, barang siapa yang berbuat amal baik diganjar oleh Allah berapa kali ganda? 10.
Perbuatan baiknya berapa yang dibuat? 1. Ganjarannya berapa? 10. Kalau berbuat amal maksiat, dosanya berapa? 1. Baik dibuat 10, itu yang akan ditimbang. Dosa dibuat 1, 1 yang diletakkan dalam timbangan itu. 1 baik 10 ditimbang, 1 dosa yang diletakkan. Ini timbangan di sisi Allah Subhanahu wa taala memihak kepada siapa? Kepada orang yang mau berbuat baik. Dan ini timbangan Allah Subhanahu wa taala kepada mereka yang mau berbuat ihsan. Akan tetapi tak ramai daripada mereka yang berbuat baik. Alangkah ruginya seseorang yang kalau berbuat baik sekali diganjar 10 dan itu diletakkan timbangan, nanti di hari kiamat kalau masih kalah dengan timbangan maksiatnya, memang teruk betul. Pasal macam mana satu baik diletakkan 10 oleh Allah Subhanahu wa taala, satu dosa dikasih 1, masih dosanya berat. Maknanya apa? Terlalu banyak dia berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini timbangan adil di sisi Allah. Memihak kepada siapa? Kepada orang yang berbuat taat kepada Allah. Supaya apa? Supaya orang itu ingin diselamatkan, dilipat gandakan ganjarannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang dia berengan amal perbuatan baiknya, rugi, zalim kepada diri sendiri, disebabkan Allah memihak kepada mereka dalam timbangan, tapi mereka adalah tidak memanfaatkan anugerah dan juga kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Ini adalah bahagian daripada timbangan. Gal ini merupakan juga tempat di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan berada. Terdapat beberapa stesen di hari kiamat nanti yang akan menjadi laluan kepada setiap hamba. Padang mahsyar, ada namanya al-ardu 'ala Allah, berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada tempat stesen namanya hisab, perhitungan, menghadap kepada Allah dengan perhitungan, dua perkara yang berbeza. Lalu kemudian timbangan. Anas bin Malik pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah," sebagaimana dalam Sunan Imam Tirmidzi, Anas bin Malik bertanya, "Ya Rasulullah, di hari kiamat nanti di mana saya boleh jumpa dengan engkau?" Kata baginda Rasulullah, "Indas sirat." Jembatan yang dibentangkan. Kata Anas, "Kalau aku tak jumpa?" Kalau indal mizan. Di mizan, timbangan. Kalau aku tak jumpa, gal indal haud, di telaga. Telaga ini terbagi menjadi dua bahagian. Ada telaga sebelum sirat, ada telaga selepas as-sirat. Telaga sebelum sirat adalah untuk meminumkan kepada orang-orang yang belum melintasi kepada as-sirat. Tapi telaga yang selepas as-sirat, itulah yang kalau orang minum tidak akan haus selama-lamanya. Di tiga tempat ini baginda Rasulullah, kata baginda Rasulullah, saya tak akan terlepas daripada tiga tempat ini: sirat, mizan, timbangan, dan juga telaga. Untuk apa? Adalah untuk memainkan peranannya sebagai orang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberi syafaat kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah, sebagaimana dalam sahih Muslim baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mathali wa mathalukum," perumpamaan aku dengan kamu, kamathali rajulin istauqada naran, umpama seorang lelaki yang menyala api di hadapannya, faja'ala al-janadib wal farash yaqa'na fiha, dan datang hayawan kalkatu menghampiri kepada api tersebut, yang kalau menghampiri kepada api itu boleh terbakar. Orang yang berdiri di hadapan api itu menghalau kepada kalkatu itu supaya pergi tepi. Tujuannya apa? Supaya tak terbakar. Wa ana akhidhum bihujazikum, saya yang tarik kamu itu untuk tergelincir ke api neraka. Wa antum tatafallatuna minni, dan kamu itu adalah akan terlepas daripada genggaman aku. Maknanya apa? Genggaman Nabi itu sementara dia sudah tidak ada lagi pegangan, melainkan jatuh ke bawah, melainkan akan ditarik oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadits syafa'ah yang cukup masyhur dalam hadis-hadis yang sahih, termasuk riwayat daripada Imam Muslim rahimahullah. Ini berkenaan dengan masalah al-mizan.
Walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayisha qalilan ma tashkurun. Kami Allah Subhanahu wa taala makkannakum fil ardi. Makkanna yakni menetapkan, menempatkan kamu di bumi, dan kami jadi untuk kamu sumber kehidupan. Kami Allah tempatkan kamu di bumi. Idzan bumi ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dihuni oleh manusia. Oleh kerana Allah menjadikan bumi ini tempat tinggal manusia, Allah sediakan segala perkara di atas muka bumi ini yang berkhidmat untuk manusia. Sebagaimana kalau seseorang ingin menempatkan kaki tangannya di sebuah tempat untuk bekerja, maka akan disediakan peralatan-peralatan yang memudahkan kepada orang itu bekerja, berkhidmat kepada tuan yang punya syarikat. Maka akan disediakan alat-alat keperluannya. Allah ketika ingin menempatkan manusia di atas muka bumi ini, disediakan oleh Allah segala keperluan untuk manusia, segalanya. Bahkan bumi ini diserahkan mutlak oleh Allah untuk ditadbir oleh manusia. Yang mentadbir dengan baik, bumi akan menjadi baik. Ditadbir dengan rosak, bumi akan menjadi rosak. Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman, Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlaku kerosakan di atas muka bumi ini, yakni di lautan dan juga di daratan, sebab perbuatan manusia. Yang melakukan kerosakan ini manusia. Bumi tidak mempunyai kuasa untuk menolak dirosakkan oleh manusia, sebab ditaskhir, dicipta takluk tunduk kepada perbuatan manusia. Ditaskhir oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi manusia lupa bahwasanya yang menjadikan bumi ini tempat untuk dihuni manusia bukan manusia. Ini bumi bukan milik manusia. Ini bumi bukan dikuasai oleh manusia mengikut dia punya suka tanpa pertanggungjawaban. Makkannakum, kami Allah yang letak kamu. So dia bertanggung jawab kepada siapa? Kepada yang meletakkan. Macam mana ketua syarikat tadi yang mengambil kaki tangan untuk bekerja, kepada tuan punya syarikat disediakan komputer, disediakan bilik, disediakan alat-alat keperluan. Bertanggung jawab kepada siapa itu kaki tangan? Kepada yang memberi kepada dia kemudahan fasiliti tadi. Allah Subhanahu wa taala memberikan fasiliti dunia ini dan isinya untuk manusia. Bertanggung jawab kepada siapa manusia? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita kalau melihat kepada realiti yang ada di atas muka bumi ini, semua berkhidmat untuk manusia. Allah ciptakan udara supaya manusia boleh menghidu dan juga bernafas. Allah ciptakan tumbuh-tumbuhan agar daripada mana? Daripada apa? Daripada al-jamad. Kalau tak ada tanah, tak boleh ada tumbuh-tumbuhan. Jamad, benda mati, berkhidmat kepada tumbuh-tumbuhan untuk tumbuh. Tanah, tumbuh-tumbuhan dimakan oleh hayawan, tumbuh-tumbuhan juga dimakan oleh manusia. Hayawan yang makan tumbuh-tumbuhan dimakan juga oleh manusia. Semua berkhidmat kepada siapa? Kepada manusia. Hujan turun menumbuhkan tumbuh-tumbuhan untuk siapa? Untuk manusia. Udara angin berhembus daripada timur ke barat dan lain sebagainya untuk siapa? Untuk manusia. Bukankah kapal yang menggunakan layar untuk pergi perjalanan, daripada mana angin itu untuk kemudahan siapa disediakan angin? Untuk manusia. Semua makhluk dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala berkhidmat untuk manusia. Soalannya, kalau semua makhluk berkhidmat kepada manusia, kepada siapa manusia berkhidmat? Kalau manusia nak jadi Tuhan, selalu semua berkhidmat, dia bukan Tuhan, dia makhluk. Manusia mesti berkhidmat kepada yang menciptakan. Walaqad makkannakum, kami Allah yang tempatkan kamu. Jangan lupa kami itu, wahai manusia. Kami jadikan untuk kamu sumber kehidupan. Jangan lupa kami itu. Jangan kamu merajalela di atas muka bumi ini kamu berbuat apa saja. Kami itu yang dilupakan oleh manusia. Manusia mendakwa dirinya macam Tuhan, berbuat apa saja di atas muka bumi ini. Walaqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayisha
qalilan ma tashkurun, sedikit sekali di antara kamu yang bersyukur. Manusia diberi segala kenikmatan, adakah mereka bersyukur? Sedikit sekali daripada mereka bersyukur. Wa qalilum min ibadiyasy syakur, sedikit sekali daripada mereka yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tahukah kita nikmat yang Allah beri kepada kita, kalau kita gunakan untuk apa saja tanpa kita bersyukur, walaupun tujuan kita itu untuk melakukan menikmati segala kenikmatan yang diberikan oleh Allah, pada hakikatnya kita menyempitkan nikmat itu dengan kita tidak bersyukur kepada Allah, walaupun seakan-akan kita boleh menikmati apa saja. Orang yang menggunakan nikmat melebihi daripada limitnya, termasuk mempergunakan nikmat itu bukan pada tempatnya dengan dakwahan kebebasan yang diinginkan, sehingga mempergunakan nikmat untuk apa saja, memuaskan keperluan dan hawa nafsunya, pada hakikatnya keluasan dan kebebasan yang didakwa menyempitkan nikmat itu untuk didapat dan dirasa. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala menjanjikan keluasan nikmat bila mana dia bersyukur, dan akan menyempitkan nikmat bila mana dia kufur. Lalu di manakah letak kebebasan dan keluasan akan didapat oleh manusia melalui nikmat kalau dia kufur kepada nikmat Allah, sementara Allah menjanjikan kesempitan nikmat bila mana dia kufur, dan Allah menjanjikan keluasan nikmat bila mana dia syukur. La in syakartum la azidannakum, la in syakartum la azidannakum, kalau kamu bersyukur Allah tambah itu nikmat. Bukan Allah kekal, bukan Allah kekalkan itu nikmat, Allah tambahkan itu nikmat. Beza dikekalkan itu nikmat dengan ditambahkan, yakni diberikan keluasan kepada nikmat bila mana orang mensyukuri nikmat. Yang bersyukur dengan nikmat aman akan ditambahkan keamanan, yang bersyukur dengan nikmat iman akan ditambahkan iman. Kiaskanlah dengan apa saja nikmat yang kita ada, kalau bersyukur kepada Allah, nikmat itu akan ditambahkan oleh Allah, bukan dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, kalau orang kufur kepada nikmat aman, akan diduga dengan nikmat takut. Bila mana kufur dengan nikmat iman, akan disempitkan, akan diperlemahkan imannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Daraballahu mathalan qaryatan kanat mutmainnatan. Allah memberikan permisalan satu kampung yang dahulunya hidup aman tentram. Ta'ti ukulaha, itu tumbuh-tumbuhannya sentiasa berbuah, tak pernah tak berbuah. Lalu fakafarat bi an'umillah, penduduk kampung itu yang diberi nikmat aman tentram dan tumbuh-tumbuhannya subur, kafarat, kufur. Dengan apa? Bi an'umillah, dengan nikmat Allah. Kufur dengan nikmat Allah. Berapa nikmat Allah sebut tadi? 2. Apa saja? Aman dan subur. Kufur dengan 2 nikmat. Fa'albasallahu libasal ju', Allah pakaikan kepada mereka pakaian lapar dan takut. Libasal khaufi wal ju'i, dipakaikan oleh Allah pakaian takut dan lapar. Dipakaikan pakaian takut sebab kufur nikmat aman, dipakaikan pakaian lapar sebab kufur kepada nikmat makanan. Seperti mana orang itu kufur kepada nikmat Allah, hukumannya sebalik daripada apa yang diharapkan daripada orang tersebut. Demikian ancaman kepada orang yang tidak bersyukur kepada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mendakwa dirinya bebas untuk melakukan apa saja dengan nikmat Allah, pada hakikatnya menyempitkan sumber pemberian tambahan nikmat itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaqad khalaqnakum, dan sungguh kami menciptakan kamu. Thumma sawwarnakum, lalu kami bentuk kamu. Subhanallah. Khalaqna, kami cipta. Sawwarna, kami bentuk.
Thumma qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Kemudian aku berfirman kepada malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka semua sujud kecuali iblis, dia tidak termasuk daripada golongan yang sujud. Sujud yang dimaksudkan di sini adalah sujud ihtiram, sujud penghormatan. Sujud ada dua, sujud ibadah dan sujud ihtiram. Sujud ibadah adalah orang meletakkan dahi ke tanah, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Sujudul ihtiram adalah sujud yang dilakukan untuk menghormati orang yang diperintahkan untuk dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah memberikan dua permisalan tentang masalah sujud yang di situ terjadi perbezaan antara ulama tentang hakikat sujud itu seperti apa. Kisah sujudnya atau sujudnya adik-beradik Nabi Yusuf alaihissalam, termasuk dengan Nabi Yakub dan juga istrinya yang sujud kepada Nabi Yusuf, dan juga sujudnya para malaikat kepada Nabi Adam, ditafsirkan dua makna. Yang pertama adalah sujud ihtiram, penghormatan kepada Nabi Adam ataupun kepada Nabi Yusuf, ataupun sujud seperti mana sujudnya manusia meletakkan dahi ke tanah, tapi tidak termasuk daripada menyembah kepada Adam atau menyembah kepada Yusuf, semata-mata hanya mentaati kepada perintah Allah untuk sujud, maka mereka pun sujud, bukan nak menyembah kepada Adam atau Yusuf, akan tetapi karena Allah suruh sujud maka dia pun sujud. Idzan, terlepas daripada kaifiyah sujud itu bagaimana, tapi intinya Adam ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ciptaan itu melalui pelbagai macam proses. Dan di dalam Al-Quranul Karim Allah ketika menceritakan tentang ciptaan makhluk adalah tidak sedetail seperti mana Allah kisahkan ciptaan manusia. Di dalam ciptaan manusia, khususnya bermula daripada Nabi Adam, Allah bagi tahu dengan pelbagai macam peringkat, daripada debu, daripada tanah liat, tanah bercampur dengan air. Itu ungkapan Allah di dalam Al-Quran ketika nak menceritakan tentang ciptaan Nabi Adam. Tidak dibagi tahu aku ciptakan Adam, malaikat kemudian sujud. Tak disebutkan min turab, daripada debu, min salsalin kal fakhar, min hama'im masnun. Pelbagai macam ungkapan dari Allah Subhanahu wa taala ketika menciptakan Nabi Adam. Ini Adam. Dalam ciptaan manusia setelah Nabi Adam, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang ciptaan manusia. Qul in kuntum fi raibin minal ba'thi. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu itu ragu-ragu akan hari kebangkitan. Fa inna khalaqnakum min turab. Sesungguhnya kami ciptakan kamu itu wahai manusia daripada debu, yakni pertama yaitu Nabi Adam, kemudian daripada air seni, kemudian menjadi seketul daging, menjadi darah, menjadi seketul daging, kemudian mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqah, nak dicipta dalam bentuk lengkap ataupun tidak lengkap, jantinanya laki atau perempuan. Proses ciptaan manusia di dalam janin itu pun juga didetailkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada air seni, daripada darah, kemudian seketul daging, kemudian munculnya tulang, dipakaikan daging oleh Allah Subhanahu wa taala pada tulang itu. Lalu wa nukhrijukum tifla, dan kami keluarkan kamu dalam keadaan bayi. Tsumma litablughu ashuddakum, kemudian untuk sampai kepada kamu usia gagah, yakni usia muda. Kemudian wa minkum man yuraddu ila ardhil wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin syai'a. Di antara kamu kalau sudah sampai peringkat usia gagah kuat, setelah itu ada yang dimatikan, ada yang sampai kepada peringkat usia ardhil umri, usia nyanyuk. Ada yang mati cepat, ada yang dipanjangkan umur sampai usia nyanyuk, agar supaya tidak tahu apa yang sebelumnya diketahui. Falhasil adalah ciptaan manusia itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu dikatakan hukum daripada air mani adalah hukumnya adalah suci dalam mazhab Imam Syafi'i. Sebab apa? Sebab itu adalah aslul insan.
Sebab ianya adalah merupakan asal usul manusia. Walaqad karramna bani Adam, sungguh kami muliakan anak-anak Adam, maka tidak akan dicipta daripada sesuatu yang najis. Asal mulanya atau asal hukum ciptaan air mani itu sendiri adalah suci, walaupun apa saja yang keluar daripada saluran itu selain daripada air mani najis, tapi adalah itu air mani disucikan. Kenapa? Keluar daripada tempat yang sama, karena itu adalah aslul insan. Ianya adalah merupakan asal usul manusia, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adam setelah sempurna diciptakan dan dihembuskan ruh kepadanya, Allah Subhanahu wa taala menyuruh malaikat untuk sujud, maka sujudlah malaikat kecuali iblis. Ada dua makhluk yang dicipta oleh Allah daripada dua unsur yang berbeza. Yang pertama adalah malaikat yang dicipta oleh Allah daripada cahaya, yang mempunyai kelebihan untuk boleh berbentuk kepada bentuk-bentuk yang lain, termasuk boleh berbentuk manusia, seperti mana dalam hadis kisah Jibril yang datang menyerupai seseorang dan bertanya beberapa soalan kepada Rasulullah, sebagaimana dalam Sahih Bukhari dan juga Sahih Muslim. Makhluk yang kedua adalah jin, yang juga mempunyai kelebihan mirip dengan malaikat, yaitu boleh berbentuk kepada wujud yang lain, baik dalam bentuk manusia ataupun dalam bentuk haiwan. Tetapi tidak disebutkan dalam rujukan riwayat adanya malaikat yang berbentuk kepada haiwan, tapi yang ada berbentuk kepada manusia. Tapi jin boleh berbentuk kepada haiwan. Sandaran hadisnya ada yang berbentuk dengan ular, sebagaimana pernah berlaku di zaman Rasulullah, seperti mana juga pernah berbentuk sebagai manusia. Sayyidina Abu Hurairah pernah ditugaskan oleh baginda Rasulullah untuk menjaga stor. Kemudian malam itu Abu Hurairah sedang menjaga, ada pencuri yang menyelinap masuk untuk mencuri gandum yang disimpan. Maka ditangkap oleh Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, aku report kamu kepada Rasulullah. Dia pun beritahu aku ni miskin, lapar. Kalau aku tak miskin, tak mungkin aku mencuri. Maafkan aku. Cari alasan-alasan. Kata Abu Hurairah, hatinya lembut, suka mengasihani kepada orang. Dimaafkan, pergi. Jumpa esok hari dengan Rasulullah. Nabi tanya, ya Abu Hurairah, bagaimana orang yang kau tangkap semalam itu? Kata Abu Hurairah, dia mengeluhkan kemiskinan. Kata Nabi, dia akan balik malam ini. Abu Hurairah mendapat tahu kalau orang itu akan balik, standby malam itu jaga. Ternyata memang betul, memang Nabi tak akan bercakap dusta. Balik, tangkap kali yang kedua. Kata Abu Hurairah, kali ini aku bagi tahu kepada Rasulullah. Pun cari sebab keuzuran, alasan dan macam-macam. 2 kali dimaafkan. Jumpa dengan Rasulullah, tanya balik. Dibagi tahu oleh Abu Hurairah kalau dia mengaku kalau kelaparan. Kata baginda Rasulullah, dia akan balik malam ini. Kali ketiga dia balik, kena tangkap kali yang ketiga. Kata Abu Hurairah, kali ini tiada maaf. Aku kena report kamu kepada Rasulullah. Maka dia bagi tahu, trade in. Aku bagi kepada kamu amalan yang mendatangkan manfaat untuk kamu di akhirat, tapi dengan syarat kau lepaskan aku. Kata Abu Hurairah, apa itu? Kalau kamu nak tidur, baca ayat kursi, syaitan tidak akan menghampiri kamu. Dilepaskan. Esok jumpa dengan Rasulullah, ditanya oleh Rasulullah, bagaimana dengan orang-orang kau tangkap semalam? Dibagi tahu kisahnya. Kata baginda Rasulullah, ya Abu Hurairah, kamu tahu siapa orang semalam yang 3 kali kau berhadapan dengan dia? Gali menjawab, Allah dan Rasulnya yang tahu. Gali, itu adalah syaitan yang kamu tangkap itu. Sadaqaka wa huwa kadzub. Yang terakhir masa dia bagi tahu kepada engkau trade in itu, betul apa yang dicakapkan, kalau orang tidur baca ayat kursi tidak dihampiri oleh syaitan. Benar percakapan itu, walaupun dia adalah pendusta. Kenapa syaitan takut untuk dihantarkan, ditangkap oleh Abu Hurairah dan diserahkan kepada Rasulullah SAW? Sebab kalau diserahkan kepada Rasulullah, Rasulullah akan hukum syaitan. Dan Nabi mempunyai kuasa untuk menangkap juga kepada syaitan.
Dan pernah berlaku pun di zaman Rasulullah, Nabi tangkap kepada syaitan dan diikat oleh Nabi SAW. Kata baginda, diletakkan di sebuah tiang. Kata baginda Rasulullah, kalau bukan kerana aku segan dengan Sulaiman, aku tunjukkan ini syaitan bagaimana aku tangkap dan aku ikat sehingga boleh dimain-mainkan oleh budak-budak, kata baginda Rasulullah SAW. Tapi hormat kepada Nabi Sulaiman yang pernah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, jangan kau berikan kerajaan yang kau beri kepada aku ini kepada sesiapa pun setelah aku. Tidak diberikan oleh Allah bukan kerana tak mampu Rasulullah memiliki kerajaan seperti Nabi Sulaiman, karena baginda pun mempunyai kekuatan sedemikian, akan tetapi sopan santunnya kepada Nabi Sulaiman enggan untuk melakukan perkara yang pernah diminta oleh Nabi Sulaiman untuk tidak diberikan kepada sesiapa pun juga. Idzan di sini syaitan boleh berubah menjadi manusia, boleh juga berubah menjadi haiwan seperti mana pernah berlaku menjadi ular. Saya tak perlu kisahkan dan kisahnya panjang lebar. Falhasil asal usul ciptaan syaitan dengan malaikat adalah berbeza. Apa beza syaitan dengan iblis, dengan jin, dengan ifrit? Kita ada berapa? Syaitan itu adalah maradatul jinni, jin yang nakal, jin khas yang tugasnya menipu, menyesatkan orang lain. Itu namanya syaitan. Oleh karena demikian, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana menyebutkan tentang syaitan, Allah sebutkan, dinisbahkan bukan hanya kepada jin saja, tapi kepada manusia. Syayatin al-insi wal jinni, manusia, syaitan jin dan juga manusia. Apa itu dalam Al-Quran? Aduan syayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dan demikian kami jadikan untuk para nabi musuh syaitan daripada jin dan manusia, yang satu dengan yang lain memberikan informasi, berhubung satu dengan yang lain. Kenapa syaitan juga nisbahkan kepada manusia? Perangainya sama dengan syaitan yang jin yang menyesatkan kepada orang lain. Ini syaitan, golongan daripada jin. Iblis nama kepada chief syaitan. Ifrit nama juga kepada jin. Jin itu mempunyai nama-nama, termasuk dari ifrit dan juga termasuk daripada iblis. Asal usul ciptaan daripada jin adalah daripada api, termasuk juga syaitan. Adapun asal usul ciptaan malaikat adalah daripada cahaya. Apa yang membezakan antara jin dengan malaikat? Yang membezakan adalah malaikat tak punya hawa nafsu dan tidak punya ikhtiar, pilihan. Tapi syaitan ataupun jin mempunyai hak ikhtiar seperti mana manusia juga mempunyai hak daripada pilihan tersebut. Maka dengan demikian iblis enggan untuk sujud sebab dirinya memilih untuk tidak sujud. Malaikat sujud sebab tak punya pilihan lain untuk tidak sujud, maka mereka sujud terus, kecuali iblis. Dengan hal ini, dalam ayat ini dinyatakan kalau iblis bukan bahagian daripada para malaikat karena asal usulnya berbeza, sifatnya pun berbeza. Malaikat tak punya pilihan, iblis punya pilihan. Iblis memilih untuk tidak sujud berbandingkan kepada malaikat yang tak punya pilihan. Mereka adalah segera sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Lam yakum minas sajidin. Iblis tidak bersujud kepada Nabi Adam. Allah bertanya, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartu?" Ma mana'aka, apa yang menghalang kamu untuk tidak sujud kepada Adam ketika saya perintah kamu? Ada ayat yang lain dalam surat Shad berbunyi, ma mana'aka an tasjuda id amartu. Apa yang mencegah kamu untuk sujud kepada Adam setelah saya perintah? Apa yang mencegah kamu untuk sujud? Dalam ayat ini, apa yang mencegah kamu untuk tidak sujud?
Boleh tangkap. Ma mana'aka alla tasjuda. Apa yang mencegah kamu untuk tidak sujud? Ayat ini. Dalam surat Shad, ma mana'aka an tasjuda. Apa yang mencegah kamu untuk sujud? Yang tadi untuk tidak sujud. Yang ini untuk sujud. Dua ayat ini mempunyai makna yang berbeza. Kalau dikatakan ma mana'aka an tasjuda, apa yang mencegah kamu itu untuk sujud, artinya iblis pada awalnya mempunyai keinginan untuk sujud, kemudian terhalang untuk sujud. Apa yang mencegah kamu untuk sujud? Maknanya ada gerakan atau usaha, keinginan daripada iblis untuk sujud, nak sujud. Ayat yang ini, apa yang mencegah kamu untuk tidak, bermakna dia menggagalkan keinginannya untuk sujud sehingga memilih untuk tidak sujud. Boleh tangkap? Dua ayat yang bezanya adalah la saja. Yang satu, kenapa, apa yang mencegah kamu untuk sujud? Yang kedua, apa yang mencegah kamu untuk tidak sujud? Makna yang pertama, apa yang mencegah kamu untuk sujud? Ada kecenderungan iblis untuk sujud, lalu kemudian terhalang untuk sujud. Tapi ada kecenderungan. Yang kedua adalah apa yang mencegah kamu untuk tidak sujud? Apa yang mencegah kamu untuk memilih tidak sujud? Di sini Allah Subhanahu wa taala ingin menyentuh tentang sebab kenapa iblis tidak sujud, yaitu adanya pilihan kepada iblis untuk tidak sujud. Dirinya yang memilih untuk tidak sujud. Iblis lebih memilih untuk dirinya enggan untuk sujud. Nanti akan disebutkan apa sebab dia enggan untuk sujud. Tapi yang saya ingin nak sampaikan di sini, Allah menyebutkan dua ayat, dibezakan supaya kita memahami kalau Allah Subhanahu wa taala memberikan kebebasan kepada iblis untuk melakukan yang diperintah dan memilih apa yang memilih taat atau memilih tidak taat. Artinya Allah tidak memaksa kepada iblis, tapi Allah memberikan pilihan. Iblis memilih untuk tidak taat berbandingkan kepada taat. Apa yang menyebabkan iblis itu memilih untuk tidak taat? Ana khairum minhu. Saya lebih baik daripada dia. Saya lebih baik daripada dia. Perkataan yang pertama dikatakan oleh iblis, saya lebih baik, ana. Dalam bahasa Arab, ego itu artinya, bahasa Arabnya adalah apa? Ada yang ambil kuliah bahasa Arab sini? Ananiyah. Ananiyah, ego. Ananiyah diambil daripada kata ana, saya, aku. Orang itu, ego itu adalah nak menunjuk kesayaan, keakuan. Itu saya yang buat. Kalau kita menghina kepada orang lain yang menyentuh kepada nama baiknya, maka dia akan memberontak dan menunjukkan keakuan. Yang bina ini daripada kecil lagi, daripada asas aku yang buat, aku yang. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan beberapa contoh tentang orang yang menyebutkan aku. Yang satu dicela, yang satu memang layak untuk menyatakan aku dengan penuh kegagahan. Tapi yang satu madhmum, dicela bila mana menyebut aku dengan bentuk kegagahan. Karena yang kedua, yang mazmum itu adalah menunjukkan keegoan, keakuan, sementara yang satu adalah memang yang maha kuasa, yang tidak ada untuk menzahirkan keagungannya kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim tentang masalah aku, dan ini as-salihin dahulu kalau sebut kalimat aku, dia mengatakan a'udzu billahi min kalimat ana.
Aku berlindung kepada Allah daripada kalimat aku. Makanya orang dahulu hamba, kalau dipanggil daripada jauh dia mengatakan hamba. Kalau orang Arab mengatakan al-faqir, ya kan, kata al-faqir, sebut al-faqir. Pasal apa dia sebut al-faqir? Kenapa tak sebut aku? Bukan salah menyebut aku, tapi bila mana sebut keakuan itu dengan ego, ini problem. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bila menyebut tentang keakuan dengan keagungan, memang dia adalah Tuhan. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan kecuali aku, Allah Subhanahu wa taala. Ini keakuan kepada Allah Subhanahu wa taala yang memang tidak ada yang lebih agung dan mulia perkasa melebihi daripada Allah. Layak nak mengatakan demikian karena dia Tuhan yang maha agung dan maha gagah perkasa. Tapi selain daripada Allah Subhanahu wa taala, Fir'aun umpamanya, ana rabbukumul a'la, saya Tuhan kamu yang paling tinggi. Kalau dia sakit perut pun tak boleh bangkit daripada katilnya. Namrud mengaku dirinya mengaku dirinya adalah sebagai Tuhan. Saya ada. Apakah yang Allah lakukan kepada Namrud untuk nak menunjukkan hinanya orang yang mengaku aku itu adalah Tuhan? Dan berapa ramai orang mendakwa dirinya Tuhan tapi tak sedar kalau mendakwa dirinya Tuhan. Tanda orang yang ego adalah kalau disentuh keakuannya dia tak terima, kalau ditegur dia tunjukkan dia punya kesalahan dia tak mau terima. Ini orang yang dia keakuannya adalah tinggi, sehingga kalau ditegur dia tak mau ada cacat kepada dirinya. Perumpamaan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana seseorang bila mana menyebutkan aku dengan sombong, keakuan, dengan orang menyebutkan aku dengan penuh tawadhu. Sama-sama yang disebutkan aku, yang bermain di dalam tu yang dinilai oleh Allah. Nabi Sulaiman bertanya kepada tentera-tenteranya termasuk jin. Kata Nabi Sulaiman, man ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa yang mampu di antara kamu mendatangkan singgasana Ratu Balqis sebelum mereka datang Islam? Qala ifritun minal jinni. Ifrit daripada golongan jin berkata, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Aku boleh datangkan singgasana Ratu Balqis sebelum kamu bangkit daripada tempat duduk kamu. Yang Nabi Sulaiman mempunyai tempat duduk bertugas daripada satu masa ke semasa yang lain. Duduk di tempat itu sampai kepada masa dia mesti bangkit balik. Kata Ifrit mengatakan, bermula kamu duduk, sebelum kamu bangkit, time kamu nak pergi balik, aku sudah akan boleh datangkan singgasana Ratu Balqis. Yakni dalam kelajuan yang luar biasa. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Apa kata iblis? Kata Ifrit, wa inni ala dhalika laqawiyyun amin. Saya ni problem kita ni saya. Bukan saya lah. Ana wa inni ala dhalika laqawiyyun amin. Saya ini kuat dan terpercaya. Tunjuk keegoan atau tidak? Tunjuk. Coba tengok itu yang sebelah sana itu. Qala rajulun, berkata seorang yang ahli kitab, yang diberikan oleh Allah ilmu di dalam Alkitab, yakni wahyu Allah. Ana atika bihi, saya akan datangkan singgasana Ratu Balqis qabla an yartadda ilaika tarfuk, sebelum satu kedipan mata. Yakni tidak diperlukan masa yang terlalu lama seperti mana Ifrit falamma ra'ahu mustaqarran indahu, yakni sebelum satu kedipan mata Nabi Sulaiman ketika membuka sudah langsung itu singgasana Ratu Balqis ada di hadapannya. Itu orang yang ahli kitab itu apa dia kata? Qala hadha min fadli rabbi, ini anugerah Tuhan saya. Ifrit tadi kata apa? Wa inni ala dhalika laqawiyyun amin. Saya ini orang yang kuat dan terpercaya. Dia belum bawa lagi
dah sombong. Itu ahli kitab, seorang yang diberi oleh Allah kelebihan ilmu, sudah datangkan, sudah nampak di hadapan Nabi Sulaiman, hadza min fadli rabbi, ini anugerah Tuhan saya. Tawadhu, tidak tunjuk keakuan. Kehebatan yang zahir di hadapannya dikembalikan kepada yang maha hebat, kekuatan yang ada padanya dikembalikan kepada yang maha kuat subhanahu wa ta'ala. Mesti seseorang itu sedar apa yang ada pada dirinya, daripada hujung rambut sampai ujung kaki ada yang memberi di atas subhanahu wa ta'ala. Idzan ini yang mesti ada kepada orang yang beriman, bila mana sebut aku tidak menunjukkan keegoan dan kesombongan. Iblis, ana, saya, khairun minhu, lebih baik daripada dia. Apa sebab? Logik yang terbalik, logik yang songsang. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Engkau cipta dia daripada tanah, engkau cipta aku daripada api, engkau cipta dia daripada tanah. Logik, tapi tak betul. Mahu menggunakan logik, tapi bukan pada tempatnya, sehingga yang dianggap logik itu tidak sesuai dengan sistem logik. Dia nak berdalilkan dengan akal. Api lebih baik daripada tanah. Ikut hukum akal, ada perkara baik, ada perkara yang lebih baik. Mana yang patut didahulukan? Yang lebih baik. Kualiti barang yang bagus dengan kualiti barang yang tidak bagus, maka tentu mesti dikedepankan yang kualitinya bagus. Logik untuk perkara yang baik dan perkara yang kurang baik memang didahulukan perkara yang lebih baik. Itu hukum logik. Tapi bila mana dipergunakan logik itu bukan pada tempatnya, maka dia menggunakan logik bukan pada yang logik. Macam mana? Dia bandingkan api dengan tanah. Ikut hukum logik, nak membandingkan baik dan mana yang lebih baik, mana yang tidak baik. Antara api dengan tanah mempunyai asal usul yang berbeza. Tanah itu boleh berfungsi kepada perkara-perkara yang tidak dimiliki oleh api. Api mempunyai fungsi juga kepada perkara-perkara yang tak dimiliki oleh tanah. Nak dibandingkan dua perkara yang berbeza, mana boleh akan dibandingkan tentang perkara yang dua berbeza? Nak dibandingkan mana lebih baik, tomato atau timun? Asal usulnya berbeza, macam mana dibandingkan? Kalau nak dikatakan tomato Spain dengan tomato Australia, baru jenisnya sama, mana yang lebih baik, kualitinya boleh ditimbang sebab sama jenis. Tapi bila mana berlainan unsur, macam mana nak dibandingkan? Menggunakan logik kepada perkara yang tidak logik. Dan ini yang banyak berlaku kepada manusia, yang bergantung kepada logik, kepada perkara yang tidak logik, sehingga dianggap perkara yang tidak sesuai dengan logik dianggap logik. Berapa ramai orang yang mengikut konsepnya iblis, melogikkan perkara yang tidak logik. Ana khair minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu, fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Dihalau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, keluarlah kamu daripada syurga itu dan tidak sepatutnya kamu sombong fiha, di dalam syurga. La yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tidak akan masuk syurga seseorang yang ada sebesar biji sawi daripada sifat sombong. Sebab iblis yang punya sifat sombong ketika berada di dalam syurga dihalau oleh Allah dalam firman-Nya, fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Tak sepatutnya kamu berbuat sombong fiha, di dalam syurga. Allah meletakkan di sini tak sepatutnya ada orang punya sifat sombong dalam syurga, karena syurga tak layak kepada orang yang punya sifat sombong. Oleh sebab itu Nabi bagi tahu tak akan masuk syurga orang yang ada sifat sombong walaupun sebesar biji sawi. Tawadhu, merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jangan melihat kepada orang itu dari segi zahirnya kita lebih baik daripada dia sehingga kita menyombongkan diri daripada dia. Hari ini kita boleh menilai lebih baik daripada dia, esok apa jadi dengan kita dan apa jadi kepada dia. Yang menentukan penghujung daripada kehidupan, baru di situ kita akan tahu siapa yang lebih baik. Sehingga dikatakan dalam Imam Al-Ghazali mengatakan, kalau kamu tengok orang tua yang lebih tua daripada kamu, maka hendaklah kalau kamu melihat dia adalah berbuat maksiat, maka kita mengatakan kepada orang itu, ini orang lebih dahulu diwujudkan oleh Allah lebih daripada aku dan berbuat taat kepada Allah, sudah beriman kepada Allah sebelum aku. Mungkin dia lebih baik karena dia dulu berbuat taat sebelum aku. Kalau melihat kepada orang lebih muda berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan mengatakan mungkin esok dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kita tak tahu apa nasib yang terjadi kepada kita. Al-ibratu bil khawatim, yang menentukan kita baik atau tidak, atau lebih baik daripada orang lain atau tidak, penghujung kita punya kehidupan. Saat ruh keluar daripada jasad, baru itu menjadi penentu kita baik atau tidak. Adapun daripada hari ini kita nak mengukur lebih baik daripada orang lain, kita sudah menanamkan tanaman yang ditanam oleh iblis dalam hati dan jiwanya, at-takabbur. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Karena kamu sombong, diusir dalam keadaan hina. Orang yang sombong di dunia nanti dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan yang cukup menghinakan. Kata iblis mengatakan, direkodkan oleh Allah dalam Al-Quran, qala fa'anzirni ila yaumi yub'atsun, panjangkan saya umur sampai hari kiamat. Qala innaka minal munzirin, maka sesungguhnya kamu akan diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi tidak diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai bila umur yang diminta oleh iblis untuk dipanjangkan. Iblis di dalam keadaan dirinya sudah sedar kalau berbuat perkara yang melanggar kepada perintah Allah, ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala tidak menginsafi akan kesalahannya. Berbeza dengan sikap Nabi Adam ketika diturunkan oleh Allah daripada syurga. Nabi Adam berkata, fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaih. Nabi Adam menerima kalimat daripada Allah Subhanahu wa taala sehingga diberikan taubat oleh Allah. Kalimat itu adalah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ketika diusir Adam, Allah mohon ampun, aku berbuat zalim kepada diriku sendiri. Perangainya iblis ketika diusir, ketika dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala, apa dia kata? Gal anzirni ila yaumi yub'atsun, biar aku hidup sampai hari kiamat. Ya iblis, engkau minta panjang umur sampai hari, tak tanggung-tanggung minta panjang umur sampai hari kiamat. Bermula daripada umur siapa? Bermula bukan ketika Adam turun di dunia, ketika berada di surga. Tak tahu berapa lama antara Nabi Adam di surga dan turun ke bumi itu, iblis sudah ada, bahkan ada sebelum Nabi Adam alaihissalam. Minta panjang umur sampai hari kiamat. Untuk apa? Kau nak tolong orang kau? Nak bagi bantu orang ke? Nak kasih rosak orang? Minta panjang umur untuk kasih sesat orang? Anzirni ila yaumi yub'atsun, biarkan aku hidup sampai hari kiamat. Allah bagi tahu kamu akan hidup sampai waktu yang Allah tentukan. Tak ada hak kamu untuk hidup sampai hari kiamat. Kalau aku berkehendak sampai hari kiamat, itu aku punya kuasa. Kalau aku nak matikan engkau sebelum sampai hari kiamat, aku akan matikan engkau. Tapi Allah Subhanahu wa taala penuhi tuntutan iblis. Apakah yang berlaku kepada iblis atas permintaan yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala? Kita akan dengar pada kelas yang akan datang insyaallah. Kita akan kisahkan bagaimana perangai makhluk yang lahir di dalam hati dan jiwanya at-takabbur. Bagaimana perangai makhluk yang menggunakan logik bukan pada tempat yang logik, dan bagaimana makhluk yang tertipu dengan logiknya sendiri, tertipu dengan sifat takaburnya sendiri, tertipu dengan dirinya sendiri, dan tidak ada perbuatan yang zalim melebihi daripada kezaliman seseorang berbuat zalim kepada
diri sendiri. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan untuk tidak mudah tertipu dengan hawa nafsu, untuk tidak mudah tertipu dengan sifat ego, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada kita untuk punya sifat tawadhu dan tidak diperdaya oleh ego kita ini, dan tidak melihat diri kita lebih baik daripada orang lain, dan jadikan diri kita ya Allah orang-orang yang baik di sisi Engkau, diangkat darjat di sisi Engkau, dimuliakan di sisi Engkau. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan ke kita kekuasaan dan kekuatan untuk mengalahkan tipu muslihat daripada iblis dan tipu muslihat daripada syaitan. Amin Allahumma amin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kullihi ajili wa ajili ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzu bika min asy-syarri kullihi ajili wa ajili ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba' min da'watin la yustajabu laha. بارك في الحاضرين والحاضرات، بارك في المسلمين والمسلمات. اللهم أكرمهم علما نافعا واجعلهم من الصالحين والصالحات، المؤمنين المؤمنات، القانتين القانتات، المتصدقين والمتصدقات، الصادقين والصادقات يا رب العالمين، السائحين والسائحات، العابدين والعابدات. وفقهم في دنياهم وفي أخراهم واجعلهم قرة عين للحبيب صلى الله عليه وسلم، وأشركنا معهم في هذه الخيرات كلها يا رب العالمين. ونحن في بيتك ونحن ضيوفك، أكرمنا بما أكرمت على عبادك الصالحين، فأنت الكريم الوهاب المنان يا رب يا جواد. أكرمنا بجود من عندك يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. Mohon maaf hari ini tak sempat baca kitab fiqh, waktu sudah terlalu lewat. Banyak menjelaskan tentang tafsir. InsyaAllah kelas akan datang kita akan sambung tafsir dan juga fiqh insyaAllah. Apa soalannya? Ingin bertanya berkenaan dengan meletakkan tangan di atas kepala ketika sesi akad nikah antara suami istri. Adakah ia sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa lafaz dan ayat yang dibaca? Apa yang saya tahu bukan saat nikah tapi selesai daripada pernikahan. Saat nikah masih belum jadi pasangan, jadi tidak menyentuh antara kedua pasangan itu. Siapakah golongan Salafi, macam mana ciri-cirinya? Terdapat beberapa firqah yang untuk dikenal pasti adakah ahli sunnah atau bukan ahli sunnah. Ciri-ciri yang utama kepada ahli sunnah adalah pegangannya dalam madhab salah satu daripada 4 madhab. Al-Imam Abu Hanifah, Al-Imam Malik, Al-Imam Syafi'i, dan juga Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal. Adapun daripada pegangan akidahnya kembali kepada Al-Imam Abu Hasan Al-Ash'ari dan juga Abu Mansur Al-Maturidi. Adapun pegangan kepada ilmu tazkiyahnya adalah kembali kepada Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Junaid Al-Baghdadi dan seumpamanya daripada ahli at-tasawuf yang mu'tabar. Ahli at-tasawuf yang mu'tabar.
Sekali lagi, ahli at-tasawuf yang mu'tabar. Saya katakan ahli tasawuf al-mu'tabar supaya tidak menilai at-tasawuf daripada orang yang praktikal tasawuf, tapi merujuk kepada disiplin ilmu tasawuf daripada marji' rujukan mu'tabar dalam ilmu at-tasawuf, seperti Imam Al-Ghazali, Al-Imam Abdullah bin Abdul Haddad, Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi, dan lain-lain daripada mereka yang berdasarkan dengan konsep syariah dalam ilmu tasawufnya. Dikatakan salah seorang daripada mereka, orang yang mu'tabar daripada hal tasawuf, mengatakan kalau kamu nampak orang berjalan di atas laut tak tenggelam atau terbang di atas udara, kalau praktikalnya itu bercanggah dengan syariat, ketahuilah kalau itu adalah pendusta. Supaya mengelak daripada perkara yang nampak luar biasa daripada orang yang mungkin mendakwa dirinya tasawuf, tapi kalau amalannya bercanggah dengan dasar-dasar disiplin-disiplin syariah, maka tasawuf adalah terlepas daripada perbuatan orang yang mengatasnamakan dirinya tasawuf. Orang yang mengatasnamakan dirinya ahli sunnah, walaupun diletakkan di sini saya ahli sunnah, tak berpegang kepada salah satu daripada Abul Hasan Al-Asy'ari atau Abu Mansur ini, tidak berpegang kepada salah satu daripada 4 madhab ini, walaupun ditulis di sininya adalah dia ahli sunnah, bukan ahli sunnah. Artinya tak boleh dinilai dengan sekedar pengakuan atau pakaian, tapi kepada praktikal itu sendiri, keyakinannya dalam akidah apa, pegangannya dalam madhab apa, baru dia termasuk orang yang ahli as-sunnah wal jamaah. Bila mana tidak berpegang kepada yang sedemikian, apapun namanya, maka dia tak termasuk kepada ahli sunnah. Mungkin namanya dengan nama apa saja, tidak kisah kepada apa nama tersebut, tapi adalah konten. Demikian tentang masalah tasawuf juga. Jangan dinilai at-tasawuf dengan orang yang praktis kepada at-tasawuf, tapi rujuklah tentang ilmu tasawuf, disiplin ilmu itu sendiri daripada rujukan-rujukan ulama-ulama yang mu'tabar. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan di dalam berpegang kepada ahli sunnah wal jamaah, berkonsepkan kepada akidahnya dalam ajaran Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi, ataupun salah satu daripada 4 madhab yang kita alhamdulillah Nusantara ini adalah berpegang kepada madhab Al-Imam Syafi'i, dan kita itu majority daripada kita yang ada di Nusantara. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman kepada ilmu yang dibawa oleh Imam Syafi'i, sehingga kita istiqamah berpegang kepada madhab Imam Syafi'i, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala kayakan kita dengan ilmu bermanfaat. Amin, Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم ابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم اعذه من عذاب القبر وفتنته واعذه من عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. أكرمنا بحسن الخاتمة. ارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه يا أرحم الراحمين. اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.